Macam tadi. Jadi memang macam tu dek tulisnya. A, ro, do. A, ro, do. Okey, last cepat. Za. Lepas tu? Entah. Ka. Za, ka, ro. Ya. Yeah. Weh, habis. Jenuh. Macam wah. Macam mana? Wah? Lagi? Yang mana nak baca tunjuk? Mana? Yang mana tunjuk? Cepat! Wah? Wah? Sedih sangat Ana. Sawfataron falamma tajalla.